Sea turtle. 바다거북. Sea turtle. 바다거북. Great white shark. 백상아리. Great white shark. 백상아리. Orca. 범고래. Orca. 범고래. Manta ray. 쥐가오리. Manta ray. 쥐가오리. Blue whale. 펭귄 수염고래. Blue whale. 펭귄 수염고래. Hammerhead shark. 비상어. Hammerhead shark. 비상어. Walrus. 바다 코끼리. Walrus. 바다 코끼리. Tiger shark. 뱀상어. Tiger shark. 뱀상어. Dolphin. 돌고래. Dolphin. 돌고래. Whale shark. 고래상어. Whale shark. 고래상어. Sea lion. 바다사자. Sea lion. 바다사자. Beluga. 흰돌고래. Beluga. 흰돌고래. Manatee. 매너티. Manatee. 매너티. Crab. 개. Crab. 개. Octopus. 문어. Octopus. 문어. Starfish. 불가사리. Starfish. 불가사리.